Saya sebut hal ini untuk menjelaskan kepada kita tidaklah mudah Untuk seseorang berdiri membawa ajaran Yang apa yang ia yakini Sehingga kita akhirnya dikelirukan Tentang apa itu makna dakwah Dan apa itu tujuan dakwah. Cuma saya nak cerita ialah satu hal tentang apa yang kita tentang salah faham kita tentang apa yang dikatakan membawa dakwah dan membawa ajaran Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Kita dikelirukan disebabkan kita melihat dunia agama ni macam dunia selebriti dan entertainment. Semalam ada satu ni nak buat rakaman saya di sebuah rakam selamat ke channel uh, mengenali tokoh-tokoh selebriti. -tokoh saya batalkan dan kembali. Kata I'm not selebriti, saya bukan selebriti. Uh, saudara kenal saya tapi saya bukan selebriti. Yang lain nak masuk apalah itu dia punya hal. Tapi kita ada salah faham. Ketika para anbiya alaihi wassalatu wassalam mereka memasuki ajaran ataupun memasuki dakwah ini mereka tidak memasukinya kerana nak menjadi penghibur mencari lawak apa supaya ramai orang boleh gelak mereka tidak masuk untuk menjadi kaya sebahagian mereka ada harta kerana kurniaan Allah pada mereka saya suka dengan kisah beberapa tokoh pendakwah sunnah besar di Mesir sebahagian tuan-tuan tahu -tuan -tuan, Abu Ishaq ramai lagi pada usia awal muda mereka sukar nak berceramah orang tak bagi masjid tak bagi orang halang polis tak bagi kerajaan tangkap tapi bila dah lama dah tua berdakwah dah banyak dunia telah kenal pemerintah hormat orang hormat saudi hantar kapal terbang jemput mereka bawa mereka pergi haji saya dengar cerita anak, murid dia Dia sedih Dia kata Masya Allah Besarnya rahmat Allah Pada hari kami memulakan dakwah Bukan ini igawan kami Igawan kami hanyalah Berilah peluang kami bercakap Berilah keizinan untuk kami boleh menyampaikan Apa yang kami yakin ia benar Tapi Allah dengan kurniaannya Kemudian Dia bagi Tapi itu tidak pernah mengubah mereka untuk bercakap benar. Terus dengan dakwah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam sehinggalah pemahaman itu diubah apabila orang tahu nak jadi apa? Nak jadi penceramah agama. Sebab modal ayat leok saja. Cakap sejam, buat lawak sikit, buat cerita sikit, baca hadis dhaif ba pun boleh, palsu pun okey, sampul tetap sama. Lagi banyak orang gelak, lagi banyaklah orang panggil. Dia menjadi entertainment. Dan kalau ada fakta yang benar, tidak akan disebut. Kerana kalau sebut yang benar, nanti akan jadi masalah. Maka ramailah penceramah dengan berbagai gaya. Sebahagiannya program reality yang memang diasuh ketika mana nak menangis. Ketika mana nak bersedih, muka Absolutely Seperti seorang pelakon Ketika dia menangis ialah Dia telah dilatih menangis Tonton tengok Pelakon-pelakon yang berlakon watak-watak Di dalam filem mereka Mereka menangis Kita pun menangis Sebenarnya Mereka berlakon ya? Tapi tak apalah Mereka menghayati watak mereka tak sedih pun Bahkan tadi duk fikir macam mana nak bagi mata aku keluar yang mata Sehingga Ceramah agama itu menjadi entertainment Maka ramai penceramah muncul dalam dunia ini Saya tak kata Kita bagus ataupun orang lain tak bagus Mungkin kita dan mungkin orang lain juga Mungkin sebahagiannya dia bagus tapi mungkin juga sebahagiannya menjadikan inilah sumber pendapatan. Berlatih untuk berceramah bukan kerana nak menyampaikan apa yang dia yakin ini yang wajib disampaikan tetapi kerana dia rasakan ini adalah sumber pendapatan. Jadi ustaz naik kereta mewah, orang bagi makan free. Saya tak kata salah mendapat hal itu. Saya pun dapat makan juga Tetapi itu bukan igawan kita dalam dakwah. Pada hari-hari kita berdakwah kita menghadapi para ambiak pada hari-hari mereka berdakwah mereka menghadapi ujian yang besar. Apabila Allah menceritakan tentang Yaqub, Ishaq, tentang para ambiak alaihi wassalatu wassalam. Bagaimana Allah mengangkat mereka? Apa Allah kata mereka pada surah Al-An'am? Zalika hudallah yahdi bihi man yasha'u min ibadih. Yang demikian itulah petunjuk Allah yang Allah tunjuk dengannya sesiapa yang Allah kehendaki di kalangan hamba-hambanya. Walau asyraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Jika mereka syirik andainya mereka tak syirik jika mereka syirik yakni memper, mempersekutukan Allah dalam amalan di dalam dakwah mereka la anhum ma kanu ya'malun ya maka gugurlah daripada mereka apa yang mereka lakukan ulaika alladhina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwah mereka itulah orang-orang yang telah diberikan kepada mereka kitab hukum kebijaksanaan ataupun hikmah pada mereka hukum akam ataupun panduan wan nubuwah dan kenabian Fa in yakfur biha haula'i faqad wakalna biha qauman laysu biha bikafirin. Jika orang-orang yang kafir itu tak menyokong mereka, tak mau sokong mereka, para nabi kami akan wakilkan orang lain yang tak menentang mereka untuk menyokong mereka. Jika orang tak mau, kalau kita dakwah yang benar, ada orang tolak kita pun Allah tetap akan hantar orang yang terima kita. Ketika orang ta'if paling Nabi dengan batu Jin terima dakwah Nabi Dia ta'if Tapi apa Allah kata selepas dari batu itu pada Nabi Ula'ikan ladhina hadallah Mereka itu para anbiya yang telah suffer Yang telah menghadapi rintangan susahan dalam dakwah Ula'ikan ladhina hadahumullah Ula'ikan ladhina hadallah mereka itulah orang-orang yang Allah telah beri petunjuk kepada mereka. Fabihudahu muqtadih. Maka dengan petunjuk mereka itulah kamu wahai Muhammad ikut. Ikut mereka. Apa Allah kata yang pertama? Qul la as'alukum 'alaihi ajra in huwa illa zikra lil 'alamin. Qul katakanlah La as'alukum alaihi ajra Aku tak minta daripada kamu habuan daripada dakwah ni In huwa illa zikra lil alamin Ia hanyalah merupakan peringatan untuk sekalian alam Itulah dakwah para ambia Dengan dakwah itu mereka menghadapi rentangan Seribu tahun dakwah Nabi Nuh Pengikut yang hanya berapa puluh orang Dia tidak mengubah agenda dakwah dia tak kata tak apalah dah hampa tak mau, dah depa tak mau kita buat cara lain lah pula. Kita kata hak depa mau. Para anbiya tidak melakukan itu. Para pendakwah tidak melakukan itu. Jika pun Allah memberikan kedudukan penghormatan kepada mereka bukan kerana mereka mengubah jalan mereka tapi kerana mereka tetap istiqamah di atas itu. Ada orang dia ubah macam-macam dia buat. Kadang-kadang kita tengok Saya kadang-kadang tengok apa? Lucu kan Orang Orang ni Orang kalau kita dalam dunia dakwah Dakwah lillahi ta'ala Tuan-tuan berdakwah Tuan-tuan akan ada satu cara fikir yang berbeda Dengan cara orang bukan di medan dakwah itu kadang-kadang menyebabkan apabila orang yang bercakap tentang dakwah tapi dia bukan berfikiran dakwah, dia tidak dia tidak mengubah cara fikir yang betul.